Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa sallama bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa hayyani lapangkan dadaku wa yassir li amri permudahkan urusanku wa hlul 'uqdatam min lisani rungkaikan kekeluhan daripada lidahku yafqahu qawli. Mudah-mudahan mereka faham akan kata-kata apa-apa. Fa inna astaqal hadith kitabullah wa khairul hadhi hadhi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla dalalin wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnah. Yang dihormati, yang dikasihi Tuan Nazir, Tuan Pengerusi Surau, Tuan Imam, Ahli Jawatan Kuasa Surau, Ustaz-Ustaz, Muslimin Musliman yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita bersyukur kepada Allah Taala kerana dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, diberikan kesihatan dan dapat diberikan kekuatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk duduk bersama-sama pada malam ini. Ya, itu satu nikmat besar daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Suka saya ulangi untuk diri saya dan tuan-tuan semua bahawa inilah salah satu taman syurga yang mana semua orang boleh rebut tawaran daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tak payah banyak ilmu pun. Tak payah banyak keluar modal pun. Kita dapat hadir dalam majlis ilmu dan dapat solat berjamaah, ulang alih kerja kita pergi surau, solat berjamaah, pergi masjid. Ya. Itu merupakan tanda-tanda ataupun salah satu ciri manusia yang akan mendapat naungan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala besok di yaumul mahsyar. Itu saya kata tak payah banyak modal. Dan tuan-tuan tak perlulah iri hati orang yang hebat. Kepakaran dia macam mana, ilmu dia macam mana. Sedangkan kita boleh raih, boleh dapat tawaran Allah Subhanahu Wa Taala ni yang Nabi sebut dalam hadisnya, iaitu rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, seorang lelaki yang hatinya terpaut pada masjid. Ulang alih kerja dia solat, lagi dah pencet ni kan, apa nak buat ya? Yang tak pencet membuat, yang pencet lagi dah mampu buat insyaAllah. Itu kita habiskan umur kita, sisa hidup kita ini ya tuan, dengan amalan-amalan yang soleh. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau dalam peristiwa Mi'raj baginda, ya, antara nabi yang baginda jumpa di atas sana di langit adalah siapa selain daripada Nabi Adam alaihi salam bertemu dengan Musa di langit ketujuh, jumpa juga dengan Nabi Ibrahim alaihissalam. Ditunjukkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syurga. Syurga yang keadaannya begitu rata macam padang, tak ada apa. Ya. Luas terbentang. Ya. Macam ini ke syurga? Mana buahnya ni? Mana landscape syurga ni? Mana bunga-bunga yang dikatakan taman-taman syurga ni? Maka Ibrahim alaihissalam bagi tahu bahawasanya landscape dia, taman dia
bunga-bunga dalam syurga ini adalah apa? Empat kalimah yang ringan sangat pada mulut tetapi cukup berat pada mizan dan memberi cukup besar maknanya kerana apa? Menghiasi taman syurga tadi, syurga-syurga. Apa dia? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala la ilaha illallah Allahu akbar. Okey, mudah tak tuan-tuan? Mudah. Oh, rupanya itu. Kalau tuan-tuan rasa nak hidup syurga besok, tak nak lapar macam padang, nak seronok, ada bunga-bunga cantik, buah-buah dan landscape yang cantik, maka perbanyakkan ucapan ini. Cukup mu? Cukup mudah. Sebab itu bagi saya, sebenarnya jalan menuju syurga ini pun sebenarnya banyak. Begitu banyak sekali, tuan-tuan. Ya? Memang ujiannya pun banyak. Ya? Sebab itu kita kena apa? Kita kena lawan dengan dosa-dosa kecil kita di luar sana. Ya, bila kita keluar, banyak dosa-dosa kecil ni. Ya, na'udzubillah lah dengan dosa-dosa besar tu. Jadi kita boleh dengan cara ini. Ya, beramal, berzikir, alunan-alunan zikir yang menyayat hati, yang menyentuh qalbu. Betul? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Banyak kan? Hasbi rabbi jalla Allah. Banyak sangat. Nah, ini jadi zikir yang kita pahala dapat apa? Memenuhi tuntutan rohani kita ni dari tenang tuan-tuan. Ya, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah oleh kamu dengan berzikir hati kamu akan jadi apa? Jadi tenang. Jauh daripada gundah gulana. Resah gelisah. Ha, itu cara dia kita bermunajat di samping apa yang Nabi sebut di antara manusia yang juga mendapat naungan di sisi Allah Ta'ala, manusia yang suka bangun malam, hamba Allah Ta'ala yang suka bangun malam, ya, mengalir air mata dia, ya, taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dikala orang lain sedang tidur nyenyak. Ya, kita nak menghadapi Ramadan dah lebih kurang sebulan, ya, bulan Rajab sudah berlalu. Kita tak dengarlah lagi Allahumma barik lana apa? Fima razaqtana. Doa makan apa lagi? Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan. Imam Bukhari kata hadis ini munkar, bukan hadis sahih. Ibnu Hajar kata hadis ini dhaif. Sangat. Ya. Nah, bagi tahulah. Nah, apa boleh ya? Amal sekadar amal lah. Tapi lebih cantik kalau kita beramal dengan hadis-hadis yang sahih yang jelas lah. Ya? Jadi kebanyakan ulama tak ada ulama kata hadis ini sahih. Hadis ini hadis yang. Tapi kita boleh buat lah. Ya? Kerana nak memaafkan hati ni, nak dekatkan hati kepada Allah Ta'ala betul. Kerana nak menyampaikan diri ni, mudah-mudahan Allah Ta'ala panjangkan umur kita duduk dalam bulan Ramadan. Baik, Rajab sudah habis. 9 Rajab. Bulan Rajab tahun 9 Hijrah. Berlaku satu peperangan besar. Saya nak kaitkan ini dengan kuliah kita masih lagi dalam tajuk munafik. Tahun 9 Hijrah. Bulan Rajab. Berlaku satu ghazwah, satu peperangan yang cukup menguji orang-orang yang beriman. Ya. Perang apa tuan-tuan? Perang Tabuk. Perang Tabuk. Kenapa boleh berlaku peperangan Tabuk ini? Kerana utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dibunuh oleh orang-orang Rom. Di mana utusan itu dibunuh? Di mana? Di Syria, di Syam ketika itu. Salah satu daripada jajahan takluk Rom. Dibunuh.
maka Nabi tak berpuas hati. Mana boleh utusan, tuan-tuan, kita letak kita punya delegasi, kita punya apa, apa nama kat luar negeri tu, duta, walau perang macam mana, kalau letak boleh bunuh, tak boleh, undang-undang antarabangsa bumi tak boleh, jadi kena hantar balik. Ini dia. Zaman Nabi pun begitu, mana boleh bunuh. Sebab seorang punya bangsal, Nabi isytihar perang. Kerajaan Rom, kerajaan Rom tahu ketika itu cukup besar, cukup hebat. Keadaan Nabi, orang-orang Islam belumlah kuat mana. Antara perang yang paling mencabar bagi orang Islam adalah peperangan Tabuk. Dalam musim panas, musim buah nak menuai buah masak, tuan. Itulah hasilnya, nak dituai, nak dijual. Ketika itu Nabi arahkan apa? Perang lawan kerajaan Rom. Dalam keadaan kuda pun tak ada, hinggakan tentera Islam ini bergilir-gilir menaiki unta. Nampak? Datang para sahabat, ya Rasulullah, kami perlukan tunggangan, ya Rasulullah. Ya tuan-tuan, jauhnya kira-kira ke Tabuk ni daripada Madinah 700 km. Jauh tuan-tuan, dengan bukan jalan tempat kita ni sedap, pada pokok boleh teduh, padang pasir tak cukup, kelengkapan tak ada. Tapi Nabi kerang. Sebab apa? Kita punya duta ni bunuh, mana boleh. Sedangkan kita tawarkan apa? Benda yang baik kepada mereka. Ini biasa terjadi pada zaman Nabi, tuan-tuan. Kadang-kadang surat Nabi ni dikoyak terus, tak dibaca pun. Dalam keadaan begitu, setiap 2 jam naik, lebih kurang kita gila-gila. Seorang bawa unta jalan kaki, nanti 2-3 orang naik. 2 jam tukar begitu, panas terik. Tiba-tiba terputus bekalan. Putus bekalan. Nabi tanya seorang-seorang, ada makanan lagi? Tak ada. InsyaAllah, susah ya. Ada lagi minuman? Habis ya Rasulullah. Berita ini didengar oleh golongan-golongan munafik. Munafik ni ada sampai peringkat apa? Berjuang, tuan-tuan. Sebab itu jangan heran. Munafik ni merosak jamaah. Munafik ni berada dalam masyarakat, dalam masjid. Siapa? Tak ada. Mudah-mudahan tak ada. Dalam masjid munafik. Berat-rata munafik. Dalam satu peperangan, bahkan ada pernah munafik ni hampir 1/3 daripada tentera Islam. Mereka ni berpura-pura, tuan-tuan. Mereka berperang hanya bila menang, nak dapatkan sesuatu. Mereka berperang hanya semata-mata nak dapatkan ghanimah, nak dapatkan kekuasaan. Itu je bagi mereka. Niat mereka bukan lillahi ta'ala. Sebab itu ada sahabat, dalam peperangan, banyak peperanganlah yang mati. Saksikanlah ya Rasulullah, orang ini paling banyak bunuh orang kafir. Nabi kata, dah. Orang tu mati. Kemudian sahabat kata pada Nabi, ya Rasulullah, nampak ini mati, tapi dia paling banyak bunuh apa? Bunuh orang kafir. Nabi kata, dah, dia ini masuk neraka. Nabi kata, ketika itu orang munafik ambil kesempatan yang ikut bersama berjihad. Mereka mengadu kepada bapa munafik. Siapa dia? Abdullah bin Ubay bin Salul. Bila mereka tengok, tentera Islam nak kalah kabut dah. Dia letak makan ke bulu habis. Ini yang ditunggu oleh orang munafik. Mereka nak tunjukkan kehebatan mereka, biar mereka lah nanti yang menjadi hero, mereka lah yang mohonnya bantu. Mereka yang tak pergi itu, yang tak pergi berjihad tu, datang tolong, nampak baiknya mereka ini. Apa Abdullah bin Ubay kata, tuan-tuan? La tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfadu. Hai, kamu jangan infakkan harta makanan pada tentera-tentera Islam. Ini Al-Quran ni, dalam surah Al-Munafiqun, Allah Ta'ala cerita. Hatta tanfadu, sehingga mereka berpecah pula, jadi kocar kacir. Nanti kan mereka tak jadi perang. Bila tak jadi perang, kita pun balik seronok. Tak terancam nyawa.
ya, kebun buah-buah pun banyak, tak kutip lagu ni. Ya, dia punya apa? Hasil. Dia pun tak suka. Nak mati janganlah, takut dia. Nah, tu Abdullah bin Ubay pesan pada orang-orang munafik. Lain raja'na ilal Madinah la yakhrujannal a'azzu minhal adzal. Nanti kalau kita balik ke Madinah, ya, nanti mesti orang ini akan minta tolong dengan kita. Kita ni hero daripada apa? Orang-orang yang azal ni apa? Hina, dia kata Nabi. Tengok Abdullah bin Ubay kata orang Islam Nabi Muhammad ini orang-orang yang hina. Azal. Oh ni. Apa perang-perang ni susah-susah. Nanti isteri jadi janda. Anak jadi yatim piatu. Padahal yang Nabi cuma tinggalkan dalam perang Tabuk ni siapa? Iaitu Ali radhiyallahu anhu. Ali yang Nabi semua tinggal. Dalam banyak peperangan tuan-tuan, Ali pergi. Kali ni Ali ni seolah-olah tidak mati. Bila Nabi kata kau tinggal jadi khalifah kejap ketika ketiadaan anak. Nah, Ali jumpa Nabi, ya Rasulullah, dia sedih lah. Orang semangat jihad. Nabi kata, ala tardah. Kamu tak reda ke? Hehehe, tak lah Rasulullah. Nampak? Keadaan kamu, wahai Ali, seperti Musa dengan Harun. Wah, bila dia, Nabi buat perbandingan begitu seronok. Artinya dia ni macam Harun lah. Ketika Nabi Musa AS bermunajat kepada Allah Ta'ala, betul? Yang ditinggalkan siapa? Nabi Harun, betul tak? Nabi Harun jaga Bani Israel. Itu satu amanah. Satu pengiktirafan tu yang cukup besar tu. Ha, bila Nabi kata gitu seronok. Tapi kita tidak semua nak cari alasan untuk apa? Tidak keluar berjihad, berjuang. Ha. Semua kenapa tak pergi masjid? Alah ni aja ada cucu dah ni. Ha, ini jihad ni. Jihad ni tuan-tuan. Pergi masjid ni. Tuan-tuan ingat senang nak melangkah kaki mari. Kalau tidak ada kekuatan Allah Ta'ala bagi. Nak menyentak motor tu. Nak bawa tuan-tuan punya masjid tu. Ingat senang kan nak kemari? Kita akan buat banyak alasan-alasan demi alasan yang kononnya kita ni orang yang terlepas mendapat rusak macam siapa? Macam Sayyidina Ali. Tuan-tuan, bila Abdullah bin Ubay kata gitu, dia hina Nabi, dia hina orang-orang tentera Islam. Rupanya kata-kata dia tu didengar oleh seorang budak kecil, berbalik lagi. Namanya Zaid bin Al-Arqam. Zaid bin Al-Arqam dia dengar. Bila dia dengar Abdullah bin Ubay hina Nabi, hina tentera Islam, dia pun mengadu kepada Nabi SAW. Kata Abdullah bin Ubay, ya Rasulullah, dia hina. Budak kecil lagi. Nabi pun, okey. Aku akan tanya sendiri kepada Abdullah bin Ubay. Nabi ni berani dengan tuan. Berani Nabi. Nabi ni lagi ada berani bila pergi di Mi'raj tau. Dia nampak benda bawah dia kecil. Tak. Dia tengok, dia nampak tengok bila Abu Jahal cabar dia, betul. Abu Jahal ni, Ibnu Hanzaliyah ni, Amr bin Hisham ni memang pailang kota warisan. Siapa pun takut. Tapi Nabi bila dia kata, "Ya Muhammad, ada cerita baru." Duduk di Hijr Ismail, di Kaabah tu. Lepas turun merah, betul tak? Nabi menung. Macam mana nak cakap ni dengan kaum ni? Dengan orang Quraisy ni? Abu Jahal tanya dulu. Ya? Ada cerita baru? Betul ke? Wah ni, Nabi yang tak kecil ya, Abu Jahal tu. Tak ada apa dia. Nabi tak takut. Ya? Kalau betul kau ada berita baru, apa ceritanya? Aku tadi naik ke mana? Jumpa Allah Ta'ala. Isra' Mi'raj. Apa? Terkejut dia. Terkejut lah. Boleh kau kejap nanti. Tak sampai satu hari. Betul? Aku tunggu sini, aku panggil orang-orang Arab. Orang Arab ni pantang dengan Nabi. Betul? Sebab Nabi ni ada cerita baru. Ya? Ajaran baru. Wahyu ke. Jadi so kejap dulu tuan. Dan di antara ni ada orang-orang yang pandai di kalangan mereka. Betul? Ya? Yang suruh Nabi apa? Angkat dua-dua kaki terbang. Betul? Kalau betul masuk, angkat kaki sebelah. Nabi angkat kaki sebelah. Angkat lagi sebelah. Tak boleh.
boleh lah kan, jatuh sebelah. Eh, tapi kau boleh terbang, kau boleh pergi langit. Nampak? Nabi kata apa? Nampaklah. Kalau kau nak tahu apa jawapannya, kau pergi pada siapa? Sayyidina Ali. Betul? Pergi jumpa Ali. Jumpa Ali, dia cakap lah. Nabi kata, jawapannya ada pada kau, aku suruh Nabi angkat. Aku suruh Muhammad angkat kaki sebelah. Dia tak boleh. Eh, sebelah boleh. Angkat dua-dua tak boleh. Tuan-tuan boleh. Tak boleh, mesti jatuh, betul? Tak boleh angkat. Jawapan dah Ali pergi. Dia apa lah yang rupanya, jawapannya apa? Dipancung ni orang tu yang ni. Itu jawapan dia. Bagi orang yang berhina nah, Nabi SAW, mana boleh angkat kaki dua-dua? Nabi Asra. Faham? Asra dengan meletakkan apa? Hamzah, muta'addi tu, menurut Arab. Asra, diperjalankan. Bukan Nabi jalan sendiri. Bukan dia Nabi jalan sendiri. Kalau jalan sendiri, memanglah apa? Macam saya cerita, katak naik kereta saya. Katak sepan. Aku buka pintu tadi nak kemari. Katak melompat masuk. Cari-cari kat kawasi tak ada. Dia nyorok. Aku bawa sampai sini. Sampai situ aku buka pintu dia keluar. Katak sepang jumpa katak kota warisan. Wah, aku dalam sepang. Berkumpul semua katak kota warisan. Kau dah sepang? Bila kata? Tadi setengah jam je. 30 minit boleh sampai kota warisan. Dia dah sepang. Bohong, bohong, bohong. Satu pun katak kota warisan kata bohong. Tuan-tuan, betul? Dah aku ni bukannya melompat sendiri, aku ni dibawa oleh tuan aku. Dengan aku tuan kata usai ni bawa aku naik kereta dia. Oh ya ke? Tak pun boleh terima. Oh patut dah. Kalau melompat sendiri sebulan pun tak sampai. Silap-silap kena langgar kereta, betul tak? Kata boleh berjaya itu. Sebab dia dibawa naik kereta saya. Begitu keadaan Nabi Muhammad SAW. Cuma saya tak nak dari Isra tu nak bagi tahu kepada tuan-tuan ya. Dan apabila Nabi ni dia dapat berita daripada Zaid bin Al-Arqam, Nabi ni aku nak cukup hati-hati tuan-tuan, betul tak? Dan budak yang namanya budak memang informer yang paling telus, betul? Budak, budak dia tak menipu. Yang kecil-kecil tu, yang 7 tahun nak tambah jangan-jangan. Kalau isteri, abang nak pergi mana? Ngetek. Abang awak lah tamat tu. Berarti isteri tuan-tuan tak percaya. Tak percaya. Sebab budak kecil nanti dia bising. Bapak tadi jumpa siapa? Bapak makan apa? Jumpa siapa? Nampak? Makan semua tanya. Dia tak ada lain-lain, tak ada. Itu budak, betul tak? Kadang-kadang cemburu punya pasal kan? Kalau ngetek, tapi tuan-tuan ngetek anak ikut. Anak pergi. Kalau anak tak pergi, apa? Kau telefon bapak kau. Ni dah pukul 11:30 tak balik-balik. Isteri dah resah, hadir kat rumah restoran janda mana orang tua singgah ni. Telefon bapak kau, dia buka telefon. Ada lah. Bapak jawab. Tapi bukan bapak jawab. Orang perempuan. Aduh kacau dia lagi betul. Apa? Dah hangin lah. Jaga orang tua ni. Apa orang perempuan cakap? Nombor yang anda dai. Memanglah perempuan nombor cakap. Betul. Lepas itu. Lepas itu. Padahal aku kereta apa. Ada. Aku nampak dalam Facebook perempuan. Ada apa yang kau sebut tak? Perempuan Cina ya. Yang kata, nombor yang anda dai. Ada tu suara dia yang dulu. Kerana cemburu punya pasal. Jadi budak ni tak boleh rasuah yang kecil ni. Kau bagilah. RM10 dia biasa. Satu hari bagi RM5 dia belanja. Kali ni bapak top up RM5. Kau jangan cerita mak kau. Dah aku cerita lagi. Biar dia boleh cakap. Budak kecil tu tak ada jujur. Tapi cuba yang dia kata RM5. Bapak top up bagi RM5. Dia tak cakap. Dia dah balik tu. Dia faham. Bapak aku ni. Dia tak cakap. Budak dah dia cakap. Bila Nabi SAW dia jumpa Abdullah bin Ubay, tuan-tuan, terus Abdullah bin Ubay kata, wahai Abdullah bin Ubay, betulkah kamu hina? Kamu tak bagi, kamu halang untuk infak makanan kepada tentera Islam? Apa Abdullah bin Ubay buat tuan-tuan? Angkat dua tangan. Wow.
suka bersumpah. Ha, salah satu ciri munafik adalah suka bersumpah untuk mempertahankan diri. Tuan-tuan tengok tak orang suka bersumpah ni? Sikit-sikit nak sumpah. Weh, sumpah. Eh, undang-undang tak suruh sumpah ke? Bukan nak sumpah, sumpahlah. Dah macam budak kecil dulu kita kan. 30 juz. Quran. Oh, kalau cakap aku yang dulu tu. Dengan kawan-kawan. Kalau nak dia kata, oh betul, lillah. Apa lagi? 30 juzu. Ah, cium Quran. Apa dah? Mak, datuk, nenek semua keluar. Ah, ciri munafik suka bersumpah, tuan-tuan. Walaupun dia, memang dia bohong. Bila Nabi balik, jumpa kepada siapa? Zaid bin Arqam yang mengadu tadi. Zaid bin Arqam tanya kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, macam mana? Nabi kata, dah aku tak boleh buat apa. Sebab Abdullah bin Ubay dah bersumpah. Ha, ini nampak Nabi. Saksi tak dah? Apa tak dah? Bila dah bersumpah, itu dah. Itu sifat Nabi, tuan-tuan. Ha, sebab ini, sebab tu Nabi ini, orang munafik pun Nabi tak bunuh. Majlis orang munafik pun Nabi pergi. Sebab orang munafik ni orang Islam pakai lebay, pakai songkok, pakai jubah ni macam tuan-tuan. Mungkin duduk sama-sama. Bukan cerita orang kafir. Orang kafir, musyrik menyembah berhala tu, sekurang-kurangnya mereka gentleman, betul? Mereka sembah patung depan kita, betul? Kita kenal. Ini betul-betul orang yang syirik. Tapi orang munafik ni, kalau macam Abdullah bin Ubay ni, itu yang Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, iaitu orang munafik yang kekal dalam neraka selama-lamanya. Kenapa? Hakikatnya mereka itu kafir. Mulut kata aku terima undur, saya percaya, tapi hati dia musuh tu. Apalah ni? Haa tu, itu munafik. Munafik apa? Munafik i'tiqad. Munafik i'tiqad itulah yang Allah Ta'ala sebut, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Sesungguhnya orang munafik itu tempatnya di bawah dasar kerak api neraka. Orang kafir atas lagi, munafik bawah. Walan, Allah Ta'ala guna perkataan lafaz lan nun, mati atas lan, maknanya nafi abadan selama-lamanya. Maknanya walan tajida lahum nasira, kamu sekali-kali tak akan beroleh bantuan untuk mereka. Ayat wa minan nasi man yaqulu ma man amana billahi wa bil yawmil akhir. Betul. Ayat itu sababun nuzulnya adalah disebabkan siapa? Sebab Abdullah bin Ubay bin Salul. Sebahagian manusia, mereka ada yang berkata apa? Amanna billah. Eh, kami beriman kepada kamu, wahai Muhammad, pada Allah Ta'ala. Ni orang munafik. Sama macam ni je. Wa bil yaumil akhir. Akhirat pun kami beriman. Wa ma hum bimu'minin. Allah Ta'ala kata, eh, sebenarnya mereka tak beriman. Pembohong. Yukhadi'un Allah. Mereka nak tipu Allah Ta'ala. Walladzina amanu. Orang-orang beriman nak tipu sekali. Wa ma yakhda'una illa anfusahum. Mereka tak boleh tipu kecuali sebenarnya apa? Mereka tipu diri mereka sendiri kerana apa? Sebenarnya akhirnya mereka lah sebenarnya penghuni neraka. Penghuni neraka itu, tuan-tuan. Ni orang munafik. Na'udzubillah, kita jangan jadi munafik. Tuan-tuan ada kepentingan macam mana sekalipun, berpangkat besar macam mana sekalipun, jawatan hebat macam mana pun, jagalah ini, tuan-tuan. Jangan sampai rugi kita di akhirat. Kita termasuk golongan apa? Golongan munafik ini hebat. Munafik ini hebat. Tuan-tuan, Zaid bin Arqam, bila Nabi kata tak boleh buat apa, malu dia. Walaupun dia budak, orang tuduh dia, eh, pembohong, bawa cerita bukan-bukan betul. Apa dia buat, tuan-tuan? Berdoa setiap hari pada Allah Ta'ala. Berdoa terus, ya Allah, tunjukkanlah bahawa Abdullah bin Ubay ini pembohong, menipu aku di benar, ya Allah. Nabi tak salah menghukum dengan cara yang betul-betul. Dan sumpah tak ada apa. Akhirnya Allah Ta'ala turunkan ayat kedua dalam surah Al-Munafiqun. Apa Allah Ta'ala kata? Selesaikan masalah Zaid bin Arqam. Ittakhazu aymanahum junnatan fasaddu an sabilillah. Oh, putus dah. Turun wahyu pada Nabi, mereka menjadikan sumpah-sumpah mereka junnatan sebagai perisai.
perisai nak elak kena hukum daripada jatuh. Fasaddu an sabilillah, mereka apa? Mereka menghalang orang lain daripada jalan Allah Subhanahu wa taala untuk pergi bermaksiat kepada Tuhan. Ini semua orang munafik. Dia suka orang lain, dia suka halang orang lain. Bukan hanya orang perang, halang berceramah pun itu ciri munafik. Saya boleh buat ayat ya. Tengok surah Al-Baqarah. Yas'alunaka 'anil syahril haram qital fihi kul qital fihi kabir. Wa saddun 'an sabilillah wa kufrun bihi. Dan seterusnya baca ayat surah Al-Baqarah. Antara ciri munafik, tuan-tuan, Allah Taala kata, ya, bila mereka tanya kepada kamu wahai Muhammad, berperang pada bulan haram ni dosa dah? Nabi kata ya dosa. Bulan haram apa tuan? Kau tak ingatlah ustaz. Bulan haram kan. Bulan haram. Bulan haram apa? Nabi kata salah satu mutawaliyatun, tiga bulan yang berturut-turut. Zulqa'dah, bukan Zulqa'idah, kalender salah tu. Sudah betul kan? Zulqa'dah, Zulhijjah dan Muharram. Dan di satu kan kata apa? Wa Rajab Mudhar dan Rajab Mudhar. Mudhar ni apa? Satu bangsa, satu suku yang Nabi setuju pendapat dia. Mengatakan apa? Baina Jumadi wa Syaban. Rajab itu terletak di antara apa? Jamadil Akhir dan bulan Syaban. Dah lepas kan? Sekarang ni Syaban ya? Dan bukan Syaban ni? Wah, aku dulu. Bulan orang putih kan? Bulan Islam itu. Tahu-tahu pun sama. Ingat apa? Berapa-berapa bulan Islam ni? Ya? Oh, ada lagi Rajab ya? Belas ya? Masuk satu lah. Dah satu lah ni. Maghrib dia masuk satu Muharram kan? Satu Muharram lah. Melindur. Masuk Syaban, satu Syaban. Ya? Apa? Kita pun tak ingat kan? Empat bulan haram. Mereka tanya pada kamu, Muhammad, tentang bulan haram ni, berperang. Nabi kata, berdosa, betul. Tapi, siapa lagi berdosa? Orang yang fasadun an, siapa tadi tu? Ada surah Baqarah. Orang yang menghalang orang lain menyampaikan agama Allah, lagi besar dosa dia daripada orang yang membunuh berperang dalam bulan haram. Nampak? Tak kena sikit gam. Kenapa Ustaz Mbak saya disini kata orang? Quran kata orang, bukan kata lembu. Betul. Cerita orang ada kan? Itu kita. Banyak kali lebih. Saya, ceramah saya di Kuala Lumpur, semua dibatalkan. Dan minggu depan, minggu yang terbaru, ceramah saya di Taman Sarai, Kuala Lumpur. Kawan imam tu, imam besar tu, di masjid. Jamiran. Kawan saya dulu, belajar sama-sama. Dia pun tak berani. Sebab saya tak ada tauliah jawi. Saya selama ada insyaAllah. Lama aku boleh pergi mana-mana. Kalau tak puas hati, jumpa Mais. Jangan sibuk tanya aku, tak payah. Sibuk pasal kenduri arwah, tak setuju. Tanya pun Mais lah. Jangan telefonan. Mais bagi tauliah. Itu bagusnya tauliah. Tuan-tuan, aku lepas. Orang cakap apa? Aku boleh cakap. Dia dah bagus dah. Dulu saya di... di masjid saya itu, dia kena panggil pengarah tu, jabat panggil sebab isu dia lah, ISK. Sebab aku kutubah sendiri. Aku tengok kawan-kawan sedap, Ustaz Khairi, Bantai, kan? Apa kutubah sendiri? Aku tak boleh sebab kita memang dilantik. Penceramah yang tak ada jawatan dan majikan jawat ni, dia memang boleh lah, tuan-tuan. Dia boleh hantam suka hati dia, betul? Macam kita, saya memang dilantik daripada Zahis, dari sekali ikut. Kalau baca khutbah, saya tak akan baca apa. Aku dah kena warning dengan Ustaz Alim. Kunti, tak pula Ustaz. Ustaz, kalau khutbah ikutlah teks. Ikutlah kan. Tapi ceramah kan tak Ustaz. Aku ingat yang tu. Yang lain, lillah ni yang bercakap. Tak bercakap agak pun bagi lah. Suara ni buat. Dia kata gitu. Jadi, tak. Dan ceramah tak pun. Tapi sebab dia kata, betul lah, kita kata sebab Jais dah sediakan teks khutbah, betul. Jadi hormatilah kan, ada panel-panel yang buat tu. Kalau tuan-tuan rasa nak ubah sikit ke tambah-tambah, tak apalah kan. Dan saya tengok pun khutbah Jais sekarang okey dah. Okey sebenarnya. Ya. Bagus. Kalau kita lebih nak uraikan lagi, sila. Tengok.
pakai cantik tak masalah. Ya, tuan-tuan, muslimin muslimat rahmatullah subhanahu wa taala. Nah, baik. Ah, itu dosa menghalang. Hari patut ada. Ah, 30 hari bulan ni pun. Kenapa lagi kan? Ada satu tempat kelompok-kelompok tu. Batal lagi ceramah saya dapat bahasa ustaz minta maaf banyak-banyak. Jauhi sekarang tengah tapi. Ah, ini nak ikut Negeri Sembilan apa ni? Ah, Negeri Sembilan. Negeri Sembilan saya dapat. Senang aja dia orang uruskan. Kalau dia nak betul-betul, senang aja. Walaupun penceramah yang kita panggil ni, tuan-tuan, tidak ada tahu ya. Kita boleh panggil pejabat agama, agama. Kalau ada masa panjang lagi dari 2-3 minggu, kita boleh pergi pejabat agama. Ah, ustaz ni tak ada tahu dia. Katalah tuan-tuan panggil Dr. Mazhar kan. Nanti mana ada tahu dia, jais. Panggil ni. Boleh bagi tahu. Buat surat sikit, dia akan keluarkan surat kebenaran. Macam saya di Negeri Sembilan. Jabatan mufti bagi saya surat kebenaran. Walaupun tak dekat tauliah macam Selangor ni, dia bagi surat. Ah, jadi dah ada nama apa saya bawa. Tunjukkan ni. Jadi tak ada masalah. Alhamdulillah, Exco Negeri Sembilan panggil saya. Tak tahulah aku tahu macam mana cakap. Allah. Lalu Exco Negeri Sembilan. Aku saya dalam Selangor tempat dia datang. Wah, ada cerita. Ya? Lain badan ni lain lah dalam. Nak cakap ni kan, kan? Ha, tu dah tuan-tuan. Memanglah, memang banyak kita punya cabaran dalam ceramah nak cakap. Kadang-kadang nak cakap tertahan-tahan ni, rasa tak puas hati kan? Dia lepak dong. Ha, gelok rasanya. Ha, baru cakap. Orang pun faham, berkias-kias tu kena berpada-pada. Ya, dia tak boleh sentiasa, mana berkias. Orang tua tak faham. Ha, kan? Nak berkias selalu ni. Ha. Tuan-tuan, muslimin muslimat rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Tu seorang tetap dia sahabat Abdullah bin Ubay si bapa munafik. Sebab itu saya kata Nabi sembahyangkan tak kalau rumah ini boleh mati. Nabi sembahyangkan. Anak dia datang, ya Rasulullah, tolonglah sembahyangkan bapa aku ni. Nabi asal tak sembahyang sebab tahu betul munafik dah tersenarai dalam apa? Dalam fail Huzaifah al-Yamani ini yang pemegang nama-nama munafik. Ya. Omar yang tukang apa tadi. Rasulullah kenapa nak sembahyangkan ni? Ini musuh ni. Ni orang munafik ni. Nabi kata aku sembahyangkan ni sebab apa? Kerana hanya apa? Ambil hati anak, anak dia. Saya kata tuan-tuan, kalau ada orang tak pernah pergi surau, orang waktu warisan ni, tiba-tiba mampus pula dia. Contoh-contoh ni, kasar sekarang yang pernah pergi surau ni, kalau Qadi Al-Niyah kata kena perang, orang yang berkonspirasi tak nak datang surau ni, munafik juga. Ha, kita kata tu, banyak jadi munafik ni, bukan itu je. Langsung tak nak datang surau masjid ni. Memang itu ada satu ciri munafik pada diri. Katalah dia mati. Kan? Tuan-tuan, ikut pelajaran Nabi boleh juga. Tak apalah, uruskan lah juga. Betul? Kesian anak dia. Bukan kesian isteri dia, ya. Kesian anak dia. Nampak? Itu dia. Tapi, dah. Bila Allah Ta'ala turunkan dalam Al-Quran, Allah Ta'ala kata pada Nabi Muhammad, tak boleh sembahyangkan lagi orang munafik. Sawa'un 'alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir Allah lahum. Sama aja wahai Muhammad, sama ada kau minta ampun untuk dia kepada Allah Ta'ala, kau tak minta ke, sama aja Allah Ta'ala sekali-kali tidak akan ampunkan Abdullah bin Ubay. Betul, sebab dalam solat jenazah kan ada Allahumma ighfir lahum, sudah ya Allah ampunkan dia. Wah, mana munafik ni? Mana kau cakap lah, kalau orang tu munafik, dia memang tempat dia dalam api neraka, api neraka. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dah sebut, ya, cerita dah banyak lah. Yang ada pada diri kita ni, ha, na'udzubillah lah, jangan ada lah nifaq i'tiqad. Yang ada, ulama kata nifaq yang kedua. Apa dia? Nifaq amal. Ha, ni ramai kita buat. Nifaq amal ni, ya, samalah. Ya, izharul khair wa israrul syar. Orang yang menzahirkan kebaikan tetapi menyorokkan kejahatan dalam diri. Secara umumlah tu. Jadi munafik yang
Bukan i'tiqad yang dikatakan munafik amal ni dia tidak keluar agama Islam. Dia Islam lagi. Ya, walaupun dosa besar dia buat, dia masih laku lagi iman dia. Betul? Itulah pegangan kita Ahlu Sunnah wal Jamaah, Ahlu Sunnah wal Jamaah. Dan sebab itulah Wasil bin Atta dihalau keluar oleh siapa? Oleh tok guru dia Hasan Basri. Betul? Apabila dia mengatakan, Wasil mengatakan apa? Bila tok guru kata, Hasan Basri kata, orang Islam yang buat dosa besar, walau macam mana pun akan masuk dalam syurga, betul? Setelah habis tamat tempoh dia dihukum dalam api neraka. Nampak? Tapi Wasil tak setuju. Dah, dia kata orang Islam yang berdosa besar, tempat dia kekal. Sebab tu dihalau oleh Hasan Basri, dia Mu'tazil jadi orang yang tergelincir. Mu'tazilah terkeluar tuan. Jadi orang Islam kita ni biasa ada. Yang Nabi sebut apa? Salat ayatul munafik salasun. Tanda orang munafik ada tiga. Bukan tiga lagi. Ada saya lain sebut. Arba'un minan nifaq. Empat perkara. Arba'un man kunna fihi. Munafiqan khalisan, Nabi kata. Siapa yang ada empat sifat ni, dia munafik sejati. Sehinggalah mereka dibalik bertaubat. Nah, itu orang Islam. Ya. Kalau ada satu, dia bukan betul-betul munafik lagi. Tapi dah ada ciri munafik. Betul? Iza apa dia? Iza hadasa kataba. Betul tak? Apabila cakap bohong, itu munafik. Nak bohong saja dia. Dia tak munafik. Dah kahwin? Belum. Kalau dah kahwin dah? Nak nikah orang lain kan? Ini yang dah tua ni. Dia nak lagi kan? Saya belum. Ataupun dah kahwin dah? Isteri saya lama dah meninggal. Oh, sampai hati. Bohong cakap. Itu ada satu ciri. Ya. Satu ciri. Idza tumina khana. Apabila diberi amanah dia khianat ataupun dia je nak jawatan. Nazir surau dia, mengurusi surau dia. Ketua JKKKK dia. Imam pun dia nak. Juru nikah pun dia nak. Ketua PPK pun dia nak. Ini kalau kat kampung lah tempat tu. Sini mana ada kan? Ada PPK apa tak ada. Kampung tu pengurusi masjid dia apa? Nazir masjid dia nak. Juru nikah dia nak. Ini yang peristiwa Mi'raj Nabi ditunjukkan oleh siapa? Oleh Jibril. Seorang yang angkat kayu api. Betul? Kayu kat bahu ni dah penuh dah ni. Orang dulu cari kayu tu. Patut dah boleh angkat dah, itu pun dah jatuh. Dah penuh. Dah. Dia nyangkong, dia ambil lagi kayu. Sampai ke tinggi menjulang jatuh kayu, dia pun terduduk. Nabi tanya, apa asal orang ni? Kenapa orang macam ni? Jibril, siapa orang ni? Orang inilah orang yang dah ada amanah pun dia pun tak boleh buat. Dia nak lagi jawatan, jawatan, jawatan. Semua dia nak. Pengerusi IPD dia juga. Contohlah kan, contoh. Pengerusi apa? Pengerusi ni, dia Petronas dia juga. Pengerusi Fedda, dia juga. Tengok, dia ada pengerusi banyak betul kan? Boleh. Banyak tu dapat untungnya dah. Jadi pengerusi pun dah banyak dapat. Kita ni terkia-kia cari duit. Ya Allah, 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 Allah. Ini Alhamdulillah lah tuan-tuan. Tapi kena ingat, bukan saya kata tak boleh. Tapi jangan menimpakan, bebankan diri sendiri betul? Dengan macam-macam jawatan. Sebab tu kalau Nabi Selangor ni, dia bagi apa? Tiga jawatan, jangan lebih. Itu pun dah berat tu tiga. Pak Imam, lagi apa? Ketua Futsal. Cik Zab yang itu apa, Cik? Bola. Bagus. Saya pula. Ketua-ketua lah tiga. Cukup-cukup tu Tuhan. Tiga pun susah yang amanah tu. Tu. Dia khianat dengan amanah yang diberi. Maknanya tak tahu menggunakan tanggungjawab. Dia minta tu. Baik, seterusnya
Yang ketiga apa? Sifat ciri-ciri munafik ini wa idza ahada ya ghadar. Ataupun orang yang apa bila berjanji dia apa? Mengingkar janji. Macam guru kapal tu kan, minta naik gaji, tak dapat. Kerajaan negeri mungkin janji ke? Okey. Itu isteri juga tu. Dah keluar lagi dia. Dia kena sebab kan? Sebab tu. Tapi ada lagi, dia mengajar lagi. Itu hikmah lah. Jadi tahu, oh rupanya kerajaan negeri janji tu. Nak kata munafik kan? Tak lah. Sebab saya kata dulu, kalau berjanji munafik ni, dia ada dua ulama sebut. Bila dia berjanji tu memang nak bohong. Dia tak mampu tapi dia tawarkan benda yang dia tak mampu, itu munafik lah. Itu satu. Ya. Yang kedua, dia menawarkan sesuatu benda yang ada sampai waktu tak buat, itu munafik juga. Dua. Kalau munafik nak ngeteh tak jadi, macam mana? Pukul 10 ngeteh, ada tak datang? Oh, rupanya mak ketua aku datang lah. Itu tak apa. Ada hal lah. Begitu. Maksudnya, kita husnuzan lah. Betul ke sebab itu kerajaan negeri tak naikkan tu? Daripada 1,300 kepada 1,500. Kalau betul mampu tak bagi, orang dia tak kira. You kata layak dah lah, you sudah janji, betul tak? Dah janji dah, akan naik 2014. Saya dengar dan saya baca sendiri, exco ketika itu Dr. Halimah. Saya dengar. Lepas tu saya tak nak bias dalam hal, saya cakap betul-betul. Janji, sungguh. Keluar. Ya. Dalam resmi saya, dia ada Malaysia Kini, sombong pun apa, memang dia sebut. Melalui exco ketika itu, Khalid Ibrahim lah. Ya? Jadi, Khalid Ibrahim tu. MBI. Sampai Dr. Yunus tu jauh sejam kamu dulu pun sama juga. Alasan dia sama juga, dia kata dia. Kenapalah? Itu antara kamu dengan Allah Ta'ala. Kalau kamu janji, kamu bertebung, kamu ada ciri munafik. Kalau tak betul alasan tu, okey, tak ada masalah lah tu. Itu urusan kamu dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik. Wa idza khasama fajara. Yang keempat Nabi kata, apabila berapa? Bertengkar. Dia suka apa? Dia suka angkat suara tinggi-tinggi nak bergaduh. Ni ada perang, ini perang yang munafik ada. Ciri munafik. Tak puas hati, mentak bila. Tak boleh dia. Padahal dia salah pun, kalah pun, tak ada hujah. Ni di antara ciri-ciri munafik tuan-tuan. Muslimin muslimat dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya saya nak bawakan hadis, satu hadis yang pendek dia. Yang saya ambil daripada Matan Arba'in ni Imam Nawawi, hadis yang ke-8. Ya. Yang berkaitan dengan ini munafik. Ya. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma, daripada anak Umar. Anak Umar siapa? Abdullah bin Umar. Ya, anak dia Abdullah. Allah Taala redha pada mereka berdua. Dia kata apa? Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah SAW berkata bersabda, umirtu an uqatilan nas. Aku ni diperintahkan untuk memerangi manusia, bunuh manusia, hatta yashhadu, sehingga mereka ini buat pengakuan, naik saksi apa? Alla ilaha illallah, bahwasanya tiada Tuhan, tiada ilah kecuali Allah, wa anna Muhammadan, bahwasanya Muhammad itu Rasulullah. Muhammad itu adalah Rasulullah Allah. Nampak tadi? Nabi larang kita musuhi orang Islam ni ataupun seorang manusia ni apabila mereka dah mengucap apa? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Pada saya kata tadi Zaid Arqam, betul tak? Sama. Ya? Bila dah bersumpah, wallahi itu. Nampak? Nabi tak ada apa-apa. Sehinggalah turun penyelesaian daripada Allah SWT. Ini kita ni, zahir. Kita manusia ni hanya membungkuk pada zahir tuan-tuan. Kita tak tahu, ni ada tahu. Barulah kita tahu sekarang. Siapa yang ikhlas dan tidak dalam perjuangan. Dia boleh tahu ikhlas tu. Dia boleh tahu ikhlas tu. Padahal ikhlas dengan Allah Ta'ala.
orang bagi kita, ustaz ambil ni, saya bagi ustaz 1,000 ni. Ambil lah, saya tak nak. Ambil ni ikhlas. Tak payah cakap ikhlas lah. Ikhlas tu daripada kau dengan Allah Ta'ala. Saya cakap ikhlas tu kadang-kadang tak ikhlas. Bagi apa? Kuat kan? Bukan. Ya? Jadi bila dah sebut La ilaha illallah, dan specialnya tentuan kalimah La ilaha illallah apa? Satu kalimah yang Nabi perintahkan untuk ditalqinkan kepada orang yang hampir mati ataupun orang nazar. Ya, Nabi suruh baca. Laqinu, mana kata? Talqinkanlah kepada orang yang nak mati. Apa? La ilaha illallah. Kalau tuan-tuan menghadapi keadaan macam ini, bisikkan kat telinga dia. Ya, pakcik, ibu saya. Ya. La ilaha illallah. Tak payah Muhammadur Rasulullah. Tak payah. Kenapa? Kerana ucapan La ilaha illallah ini, apa dia? Dia tak memerlukan gerakan bibir. Bila wa anna Muhammad dan apa? Bibir. Berat bagi orang yang nazak, tuan-tuan. Krem satu badan ni, kaki dah jatuh dah. Betul? Semua dah lembik. Tuan-tuan tak daya tu. Bibir nak sebut pun tak daya. Sebab tu kalau tuan-tuan bagi minum, orang nazak. Betul? Dia tak sebut-sebutnya. Tak boleh. Sebab itu Nabi tak bagi dan Nabi tak sunahkan untuk orang mati tu apa? Sebut Muhammad dan Rasulullah tak ada. Dalam hadis, La ilaha illallah Muhammadah, Muhammadah. Cuba tuan-tuan sebut La ilaha illallah. Satu, dua, mula. La ilaha illallah. Bibir tak ucap pun boleh pula. Haa, tu ismail pun boleh. La ilaha illallah. Lidah sahaja, tuan-tuan. Sebab dalam keadaan najak, lidah je yang boleh bergerak. Sebab apa boleh lebih ni? Lain sudah dah krem dah, tak boleh. Itu je. Haa, la. Pula paling tidak. La ilaha illallah. Kan? Ada yang pada begitu. Haa, tu kena baca. Jangan tambah banyak panjang ni. Pakcik, asyhadu. Wah, mengamuklah mampus terus. Asyhadu. Wah, dah tak boleh dah. Di sini, ha, betul. Tuan-tuan, asyhadu. Asyhadu an la ilaha illallah. Wah, asyhadu anna Muhammadan. Yang mudah, yang mudah. Ini saya nak bagi tuan-tuan. Ajar kepada orang-orang yang nak, yang nazak ucapan, la ilaha illallah. Baik, ini satu. Kedua, wa anna Muhammadan Rasulullah. Kalimah syahadat ni, satu. Kemudian Nabi kata apa? Yang kita tak boleh perangi dia. Wa yuqimus solat. Betul? Orang yang mendirikan solat. Dua. Yang ketiga, wa yu'tuz zakah. Orang yang menunaikan, membayar zakat. Nabi sebut tiga je, tuan-tuan. Sedangkan rukun Islam ada berapa? Ada lima. Okey. Fa idza fa'alu dzalika, apabila orang tu dia dah sebut, dia mengucap dah, sembahyang pun kita nampak, bayar zakat pun dia bayar. Macam tuan-tuan ada datang sini Islam, tuan-tuan orang beriman. Tak payah kita nak korek dia ni apa, dia ni apa, tak payah. Ni yang datang ni semua beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Itu kita punya usul zak. Nabi ajar begitu, tuan-tuan. Jangan berburuk sangka. Nampak dia solat, orangnya beriman, mengucap, ya? Dia bayar zakat, Islamlah dia. Hati kita tak tahu. Asamu dima'ahum, terpeliharalah darah mereka. Illa bihaqqil Islam, kecuali dengan kebenaran Islam. Apa dia kebenaran Islam? Maksudnya Islam boleh juga orang yang ucap tu boleh dibunuh, orang yang sembahyang itu boleh dibunuh, orang yang membayar zakat itu boleh dibunuh. Kalau apa? Dalam hadis lain Nabi kata, la yahillu damu ri'il muslim, tidak halal darah seseorang Islam kecuali illa, kecuali tiga. Sebab apa dia? Pertama apabila dia apa? Murtad. Satu. Bersembahyang tapi murtad ke? Bunuh boleh. Orang murtad ni, Syekh Aisyah Bukhari tu kan. Suruh taubat tak mau, kita bunuh dia. Bahaya orang macam murtad ni. Yang kedua, wan nafsu bin
Binat siapa dia? Orang Islam yang sengaja sambil kesalahan membunuh orang Islam yang lain. Sambil kesalahan dia tidaklah dihukum, bunuh betul. Nah, jika waris tadi setuju, boleh bunuh. Yang ketiga, watariku lidini, orang yang orang yang keluar daripada kedai murtad. Atariku lidini, keluar daripada agama. Walfarikul jamaah. Oh, tadi ini yang mula-mula sebenarnya apa? Asayibuz zani. Nah, itu tadi betul juga lagu 23. Iaitu orang yang berkahwin melakukan zina. Iaitu asayibu namanya. Asayibuz zani. Sampai kesalahan dia juga boleh dihukum rejam sampai mati. Atariku lidini, keluar murtad betul. Walfarikul jamaah, orang yang keluar daripada jamaah. Makna jamaah ni apa? Jamaah parti-parti juga dah. Dah, bukan tu. Ibnu Mas'ud kata al-jamaah tu ma wafaqal haqq walau kunta wahida. Yang dikatakan jamaah tu, ahli sunnah wal jamaah itu adalah apa? Kebenaran yang kamu bawa. Kamu berpegang kepada kebenaran walau kunta wahida. Walaupun kamu seorang. Walaupun seorang, kita bawa benda betul, itu dikatakan kita masih hidup dalam jamaah, dalam jamaah. Walaupun orang itu mungkin tak ahli jamaah, jamaah. Tapi yang dia pegang sama, etiqat dia, ajaran dia, ahli sunnah wal jamaah, maka orang itu dikatakan orang ahli sunnah wal jamaah. Jadi syiah terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Dia terkeluar. Nasyabandi haqqani, Nazim haqqani, terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Orang tolak hudud, terkeluar daripada ahli sunnah wal jamaah. Jangan berpandai kata syiah tu. Ni kosong-kosong. Tolak hukum Allah Ta'ala ni terang-terang. Ya? Di antara yang dikatakan ciri ni apa tuan-tuan? As-sikhriyatu bil-Islam. Suka, perli-perli, suka ketawakan hukum Allah Ta'ala. Ni perangai orang munafik. Annahum amratun bil munkar nuhatun anil ma'ruf. Kerja mereka ni buat perkara munkar. Benda-benda majlis yang tak elok tuan-tuan. Ni ciri-ciri orang, munafik ni banyaklah. Ada kaitan tertulu 50 ciri-ciri munafik yang terdapat dalam Al-Quran Karim tuan-tuan. Ya. Maka kenapa Allah Taala kata, Nabi Muhammad kata apa? Tiga je. Apa lagi yang kurang pun Islam ni? Sembahyang, ucap sembahyang, puasa. Puasa tak ada kan? Puasa dengan apa yang tak ada? Naik haji. Kenapa? Sebab orang Islam boleh tak naik haji kalau dia tidak mampu. Sebab tu bila kata, oh kau tak naik haji ke? Oh lawan, tak boleh. Sebab dia mungkin tak mampu. Puasa? Ya, puasa boleh tinggal bagi orang yang uzur. Betul tak? Bagi musafir. Tapi fa'iddatun min ayyamin ukhra, kena ganti pada hari yang lain. Tapi tinggal dah ganti dah. Ada sebulan lagi ni. Kan 2 3 hari tu mendok hari tu sembukut. Sembukut. Ada lagi pun saya sembukut ustaz. Orang lelaki sembukut ya. Aku tak faham ni. Yang aku tahu darah haid, istiadah, nifas. Sembukut istilah tu aku tak tahu. Apa? Sebab ada lelaki yang sembukut. Lepas tu orang lain ketawa. Salah atau katanya? Betul tak? Segugut. Dia perempuan kan? Dia ada kata dia segugut. Aku heran. Kalau gastrik tu aku faham lah. Kan? Penuh kat kedai Singapulik tu. Kedai apa, klinik swasta tu. Wow, dia cerita kat saya ni. Dia cerita tu. Oh ustaz, bila puasa ramai gastrik. Ramai angkat cuti. Dia pecah. Mama klinik raja asal ni. Dia cerita. Yang kata segugut pun ada. Dia kata. Lagi. Banyak cuti. Itu pula sebulan lagi tuan-tuan akan datang. Coming soon. Tuan-tuan tengok macam-macam penyakit ada. Padahal orang gastrik tu puasa lah buat dia. Betul. Betul. Gastrik tu puasa lah. Ulcer puasa lah tuan-tuan. Buka, dengan madu bagi tambah elok kan? Tak buat. Itu semua jaminan. Sebab tu Nabi kata, sumu tasihu. Puasa lah kamu. Kamu akan sihat. Betul. Tapi kita kadang-kadang suka juga hilang malas kan. Nak puasa ni tak boleh nak teh. Tuan-tuan, habis. Ya?
benda tu. Nabi kata, wa hisabuhum ala Allah. Kira-kira mereka ni sama ada betul ke tidak iman mereka tu ada Allah. Allah Taala. Itu serah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang nak menghukum munafik itu siapa? Allah, Allah Taala. Saya tak kata orang tu munafik, tapi dia ni ada ciri munafik. Itu aja. Orang munafik ni gini. Saya kata tadi kan, orang yang tak suka apa? Solat berjemaah. Itu ada ciri munafik. Tapi adakah betul-betul dia munafik? Yang mahu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita bila tahu orang ada ciri munafik ni, Nabi ajar kita supaya berjaga, jaga, berhati-hati. Orang yang ada ciri-ciri macam ini, ya, yang saya sebutkan tadi ni, yang lain, ya, yang aku lagi sebut 50 tu banyak. Orang macam ini, ulama-ulama kata jangan diletakkan sebagai orang-orang di atas. Jangan, bahaya. Dia akan merosakkan jamaah, merosakkan jamaah. Biar orang di bawah. Sebab Nabi pun biarkan Abdullah bin Ubay kenduri dia pergi. Dia tak apa, tak ada problem. Itu Nabi kata. Ya. Sikap cukup hebat daripada Rasulullah SAW kedua. Jadi sebab itulah Nabi ini disayangi oleh ramai orang, termasuk daripada musuh-musuh Islam sendiri amat menghormati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Tuan muslimin, muslimat rahmati Allah. Jadi cukuplah setakat itu. Saya undang sebenarnya sikit lagi ini nak habiskanlah ciri munafik ni. Insya-Allah kita akan sambung lepas hari raya nanti. Bulan depan tak kita lupa kan? Tak lupa. Orang rampas tempat aku ya. Jadi ya. Ada puasa hari. Tak pula tu. Masalah ya. Maksudnya saya cuma nak apa? Nak bagi tuan-tuan saya mohon maaf lah ya. Sebab lama ni insyaAllah puasa pun kalau ada apa kan tak berhenti panjang orang bulan jadi jadi mungkin dalam 2-3 bulan itu tak cukup saya ucap selamat puasa lah ya. Selamat air raya dah sama raya dah sekali dah tu kan tak jumpa insyaAllah ya. Banyak kata saya mungkin yang tuan-tuan tak senang ini, yang tak setuju saya maaf ya. Wallahu a'lam. Aku lukali hadha wa astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.